Pemerah buah tangan adalah barangan terbaru hari ini. Gunakan pemerah buah dengan cepat dan mudah. Ia tidak mengambil banyak masa seperti pemerah jus biasa. Hanya mengambil masa 5 saat sahaja anda mempunyai satu gelas jus buah tulen. Pemerah jus mendapat 95% daripada jus dalam buah. Ia membantu mengekalkan kandungan vitamin dan nutrien buah yang utuh. Sangat mudah untuk digunakan. Semua orang dalam keluarga boleh menggunakannya. Sangat mudah, sangat padat. Anda boleh membawanya ke tempat kerja, melancong, ke mana-mana. Bahan diperbuat daripada aloi aluminium berkualiti tinggi, tiada karat, sentiasa tahan lama dengan masa. Jangan gunakan elektrik seperti pemerah jus lain. Pastikan keselamatan dan lebih jimat. Reka bentuk yang ringkas menjadikan pembersihan cepat dan mudah. Tidak perlu risau lagi tentang kerosakan mesin seperti peranti elektrik lain. Mesin penekan buah manual boleh digunakan untuk memerah buah beri seperti tembikai, oren, kumquat, tangerine, limau gedang, delima, belimbing, nanas, nanas, timun, kiwi, anggur. Boleh juga digunakan untuk memerah jus untuk sayuran seperti tomato, lobak merah. Anda ingin memesan untuk digunakan. Klik butang di bawah untuk order sekarang. Produk sedang dalam promosi hebat. Diskaun sehingga 40% untuk 100 pelanggan pertama yang mengklik pautan untuk memesan produk. Klik beli sekarang untuk dapatkan diskaun. Jaga kesihatan keluarga anda setiap hari dengan tangan anda sendiri.